Assalamualaikum semua. Okay, hari ni Cik Ain nak buat kuih bakar sempena raya Aidiladha kan. So macam tak ada orang nak raya je, kita buatlah kuih bakar. Okay, so tengok video ni sampai habis. Cik Ain ada loyang kemboja ni, nampak tak? So kita akan masukkan dalam air fryer, kita akan panaskan dalam air fryer, okay? Okay, nampak tak? Kita ada air fryer kat sini, Cik Ain akan panaskan 160 macam tu. Kita akan panaskan. Tengok ni, chopper daripada Perry Smith tau. Okey, dia korang beli chopper ni dia dapat dua body. Ha, so yang tinggi satu, yang pendek ni satu. Okey. Tu Cik Ain ada daun pandan dalam 3 helai sebab daun pandan ni besar. Masukkan dia dalam kita punya chopper. Okey, kita ada air dekat sini, kita akan masukkan air. Masuk saja. Oh, sedapnya bodong pandan. First kita ada tepung gandum. Cik Ain pakai tepung gandum tau. Akan masukkan kita punya air pandan tadi. Cik Ain ada telur sebiji. Okay, Cik Ain ada santan pekat, kita masukkan aja. Ha, gitu. Tuangkan aja semua dalam kita punya chopper. Okay. Cik Ain nak tambah sikit pewarna hijau sebab pandan punya color bukannya pekat sangat pun. Okey, Cik Ain tambah dalam 2 titik je. Okey, ambil apa spatula ni, kaut tepi-tepi dia, tepung-tepung dia. Okey, kita tambah sikit tepung gandum lagi sampai kita dapat konsistensi yang betul. Ah, nampak tak dia cantik kan? Nampak tak konsistensi dia? Alah. Nampak tak? Tak tahulah nak cakap macam mana. Okey, kita punya loyang kuih bakar ni kan panas kan? Okey, kita ambil sikit margarin. Cik Ain pakai buttercup je. Kalau tak ada buttercup, pakai minyak jagung ke minyak apa pun boleh. Okey? Ha, nampak? Ni Cik Ain ada bijan. Kita tabur bijan sekarang. Okey. Dengan bismillahirrahmanirrahim. Sekarang ni kita akan masukkan dalam balik kita punya air fryer. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, done. Kita akan masak selama 30 ke 40 minit. Okey, dah siap. Ta-da! Dah siap dah Cik Ain punya kuih bakar yang kita buat tadi. Ha, ini kuih bakar kemboja lah kan. Ha, nampak cantik tak? Ha, korang nak boleh pakai dalam loyang pun boleh, loyang kuih bakar pun boleh. Apa-apa saja pun boleh. Ha, ni Cik Ain pakai air fryer. Ni Cik Ain dah potong. Ha, nampak tak dia punya dalam dia semua nice je kan? Ha, ni kita dah sejukkan. Dah tinggal ni je. Daripada 2 ketul tu tinggal 5 pieces je. Okay, itu saja. Bye! Kalau you guys nak dapatkan produk-produk Perry Smith ni, Cik Ain akan letakkan link dekat description box ataupun link yang dekat bawah ni, okay? Kita letak dekat bawah ni link. So, you guys nak dapatkan produk-produk diorang boleh pergi Usha. Jangan lupa sentiasa follow Seminit Resipi, okay? Nanti Cik Ain rajin-rajin upload kegunaan semua-semua barang ni, okay? Okay, jumpa lagi. Bye!